setahun saya akan mengajar 3 kelas. Jadi calon tu dalam 100 lebih lah. Okay, jadi untuk kertas 1, saya selalu buat macam ni. Bila pelajar buat latihan, bio marathon. Saya suka panggil program tu bio marathon. Maknanya pelajar akan diberi banyak kertas soalan kertas 1 dan mereka terpaksa buat marathon lah. Lepas satu siap 50 soalan. Kalau sebelum ni 50 soalan, siap 50 buat lagi. Sambung lagi 50. Jadi saya letakkan penanda aras KPI. Jadi saya letak KPI kepada pelajar saya kalau awak nak dapat A plus biology atau A plus, ni awak kena betul sebanyak ini sahaja. Maknanya awak kena betul 29 ke atas. 29 ke atas sebab kita dah ada 40 soalan sekarang. Jadi 29 ke atas. Jadi pelajar yang dapat 29 hingga 34 dikira pelajar sangat baik. Selepas setiap kali pelajar buat bio marathon, saya akan separate mereka ikut kumpulan. Jadi bila mereka dah boleh berubah dari kumpulan tu, ada ganjaran lah untuk mereka. Biasa saya bagi hadiah lah. Okay, jadi mungkin cikgu boleh take note, boleh apply di sekolah lah. Jadi saya buat macam ni. Kalau 35 hingga 40 tu memang adalah pelajar yang cemerlang. Biasanya pelajar macam ni jugalah yang akan dapat A nanti di SPM. Okay, ini untuk kertas 1. Okay, kemudian untuk kertas 2, jenis instrumen kita adalah ujian bertulis dan berbanding silibus KBSM. Soalan kita dah ada 3 bahagian item, iaitu bahagian A, bahagian B, bahagian C. Untuk pengetahuan murid, untuk pengetahuan anda, sebelum ni kita ada cuma bahagian A, bahagian B. Tapi untuk KSSM ni kita dah ada bahagian A, bahagian B, bahagian C. Bahagian A adalah soalan item berstruktur, soalan struktur. Ada 8 soalan. Ada 8 soalan dan pecahan markahnya ada 6 markah, ada 7 markah, ada 8 markah, ada 9 markah. Mungkin soalan 1 6 markah, soalan 2 6 markah. Macam tu. Markah dia tak lebih daripada 9 lah. 6, 7, 8, 9. Wajib jawab semua soalan dan markah, jumlah markah untuk bahagian A ialah 60 markah. Okay. Kemudian untuk bahagian B, bahagian B adalah jenis soalan esei. 2 soalan, cuma pilih 1 sahaja, 20 markah. 20 markah. Jadi kita akan ada soalan 9, soalan 10. Murid boleh pilih lah nak jawab 9 ke nak jawab 10. Satu soalan 20 markah. Kemudian bahagian C adalah soalan esei. Respon terbuka. Bila sebut respon terbuka, maknanya murid respon jawapan pelajar tu boleh meluas. Boleh meluas. Dan arasnya sangat tinggi. Kalau kita panggil soalan kebat lah ni. Arasnya sangat tinggi kerana boleh mencapai sehingga aras mereka cipta. Nanti saya akan share jenis macam mana soalan mereka cipta ni. Iaitu satu soalan, yang ni wajib jawab yang ni wajib jawab, satu soalan 20 markah. Boleh sehingga aras paling tinggi, iaitu aras mereka cipta. Jadi jumlahnya ialah 100 markah. Okey, masanya 2 jam 30 minit. Yang ni kertas 1 dan kertas 2 akan anda duduki pada bulan 3 pada bulan 3. Okey, jadi yang ni yang cikgu kata tadi, yang ni yang saya sangat-sangat takutlah sebab ini dia dah masuk kepada aras mereka cipta. Jadi kalau kita tengok soalan jenis aras mereka cipta ni ialah, saya bagi contoh kemungkinan cadangkan cara bagaimana anda boleh mereka taman vertikal, apa lagi, cadangkan cara bagaimana nak katakan contoh kawasan tu, kolam tu kotor, penuh dengan pelambum bahan pencemar daripada kilang, cadangkan sebagai anda sebagai seorang sebagai seorang pengkaji alam sekitar ke, cadangkan bagaimana cara anda untuk membersihkan kawasan kolam tu. Jadi anda mungkin boleh kait dengan fitoremediasi. Jadi dia ni banyak
apa ni, soalan yang boleh mencapah lah. Maknanya banyakkan jawab soalan yang dalam buku teks tu, yang dekat formatif tu. Formatif dan sumatif tu banyak soalan jenis mereka cipta. Okay, jadi untuk yang soalan esei, dua soalan pilih satu tadi, dan juga soalan struktur, kita ada aras mengingat, aras memahami, aras mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Okay, jadi untuk bahagian C itulah yang aras paling tinggi lah. Okay, kemudian ini pun KPI saya juga. Bila murid buat soalan struktur, biasanya saya bagi KPI. Bila dah habis exam ke, habis test ke, saya akan buat KPI lah. Awak kena, kalau nak dapat A, awak kena dapat 90% per 100 untuk kertas 2. Yang ni memang sakit. Yang ni memang sakit lah, memang sukar. Murid saya pun kadang-kadang seorang, dua orang je yang dapat 91 hingga 100 untuk kertas 2. Sebab apa? Sebab lemah dekat esei tu. Okay, kemudian ni yang saya letak KPI. Macam-macam mana murid saya kena duduk di sini. 61 ke atas untuk kertas 2. Jadi kalau mereka berada di kawasan ni, sangat lemah ke sederhana, maka saya akan berikan mereka doktor muda ataupun doktor pakar sendiri akan turun lah. Okay, jadi mungkin cikgu boleh buat juga macam ni. Sebab, sebab saya nak drilling pelajar, saya ada KPI grup-grup macam ni lah. Kategori murid. Okay. Kemudian persediaan untuk amali. Persediaan untuk amali. Memandangkan kita dalam tempoh pandemik macam ni, amali pun saya rasalah banyak lagi amali yang belum buat. Saya sendiri pun sempat run berapa amali je untuk form 5. Jadi saya nak pesanlah untuk amali, ujian amali ni. Yang ni yang kita nak. Yang ni yang kita nak. Murid mesti pandai mengukur menggunakan nombor. Kena pandai guna pembaris, guna apa, measuring cylinder, guna bika. Yang tu memang kena pandai. Sebab nanti awak nak kena buat sendiri amali tu. Okay, kemudian mesti tahu membuat inference. Bila awak buat sesuatu amali, awak buat macam ni, campur bahan macam ni, kena tahu sebab akibat dia. Kena tahu kenapa jadi macam ni, kenapa jadi macam ni. Okay, kemudian kena tahu meramalkan. Bila saya dah campur macam ni, jadi apa? Kalau saya, apa lagi? Kalau saya rendam lada ni, jadi apa? Kena tahu meramalkan. Yang ni memang memang kena buat lah. Kalau di sekolah tu, saya sarankan cikgu kena tekankan. Cara bina jadual yang betul, cara buat graf, cara melukis rajah yang betul. Sebab bila amali, kita memang nak tengok kemahiran sains, proses sains murid tu. Yang tu yang kita nak tengok. Jangan risau, soalan tak adalah susah sangat, tapi kita nak tengok kemahiran. Bila amali tak jadi, dah keluar Kelantan dah tu. Bila amali tak jadi, result pun dia akan mempengaruhi keputusan murid tu. Okay, kemudian murid tahu menggunakan perhubungan ruang dan masa. Maksudnya boleh mengira bila diberi nilai, boleh mengira, kemudian mentafsir data tu, membuat hipotesis, definisi operasi dan mengawal pemboleh ubah. Okay, yang ni yang memang kena ditekankan untuk amali. Okay, kemudian walaupun pandemik, tetapi saya rasa tak salah kalau kita buat aktiviti-aktiviti amali. Sebab yang ni pun yang saya lakukan sendiri dengan pelajar. Sebab kalau kita nak tunggu bersemuka, memang saya rasa memang kita sangat terkejar-kejar lah. Jadi antara amali-amali yang mungkin cikgu boleh buat ialah macam contoh saya dah buat amali hukum Mendel 1. Minta pelajar buat sendiri, kita guide dia buat video kemudian hantar. Okay, kemudian fitohormon pun pelajar sudah buat kemudian buat video, kita semak lah. Kemudian osmosis. Okay, gunalah bahan yang ada di rumah. Walaupun kita tak boleh nak buat secara betul pun, sekurang-kurangnya murid dah terbiasa, dah tahu konsep. Okay, kemudian walaupun eksperimen ni, aktiviti pembelahan bunga tu
walaupun dia tak masuk dalam amali pun, saya latih juga murid saya supaya mereka terbiasa dengan buat aktiviti ni. Supaya mereka bila amali nanti, mereka tak terkejut lah. Okay, dan variasi selanjar dan variasi tak selanjar juga boleh dilakukan di rumah. Maknanya murid dah terbiasa dengan amali kendiri. Okey, seterusnya saya terus pergi kepada apa fokus kita untuk kertas 2 lah. Okey, untuk kertas 2 ni biasanya soalan ya, soalan skop item SPM biasanya menekankan nama, ciri, fungsi dan kepentingan suatu tisu, komponen dan struktur. Maksudnya bila pelajar tu baca buku atau baca nota, mereka kena tekankan apa nama komponen ni, apa ciri komponen ni, apa fungsi, apa kepentingan. Apa-apa sajalah, kalau katakan contoh kita belajar alveolus, namanya alveolus, apa cirinya, apa fungsinya. Maksudnya kalau murid saya dia dah pecahkan siap-siap dah, nama apa, ciri apa, fungsi apa, kepentingan apa. Okey, sebab soalan boleh ditanya secara direct atau indirect. Okey, yang kedua, apa-apa sahaja proses dan mekanisme dalam bio, boleh ditanya dalam bentuk aplikasi atau sintesis idea. Yang ni peringkat tinggi sikit lah. Okey, ini peringkat tinggi. Maknanya dalam proses dalam dan mekanisme dalam bio, lepas ni kita akan tengok. Dia boleh tanya dalam bentuk aplikasi dan sintesis. Kemudian tekankan juga mekanisme suap balik negatif dan berkaitan dengan ekosistem. Yang ni bab tingkatan 5. Kalau tak silap saya, bab belakang-belakang lah. Okey. Sekarang saya nak pergi kepada mengenali soalan biologi. Mengenali sesuatu soalan biologi. Jadi ada formula bagaimana kita nak kenal soalan biologi. Saya ringkaskan sebagai satu. Kan, okey, kita nak tengok apa satu tu. Bila awak tengok soalan biologi, yang pertama awak tengok stimulusnya apa. Okey, bila dapat sesuatu soalan biologi, ini benda-benda yang awak nak kena buat, langkah-langkah yang awak nak kena buat. Yang pertama, tengok stimulus apa yang diberi. Okey, mungkin stimulusnya dalam bentuk rajah. Murid saya kadang-kadang bila dia, saya ingatlah masa SPM 2010 tak silap saya. Murid saya keluar daripada dewan, saya terus tanya. Senang tak soalan? Dia cakap ada yang pelajar yang saya memang agak dia akan dapat A+. Dia cakap mudah. Okey, yang kedua, murid yang kedua bila saya tanya payah. Jadi saya tanya balik, kenapa awak cakap mudah soalan tu? Dia cakap tengok gambar je. Dekat rajah tu dah banyak dah kata kunci dia bagi, dah banyak petunjuk dia bagi. Jadi sebab tu saya kata bila dapat soalan bio, tengok rajah. Ya, kenal pasti rajah yang diberi. Okey. Yang kedua, mungkin dia beri stimulus soalan dalam bentuk pernyataan. Dalam bentuk ayat panjang-panjang. Jadi kena baca keseluruhan pernyataan dan gariskan kata kunci. Kata kunci utama dalam soal, dalam pernyataan tu. Yang ketiga, mungkin dia beri soalan dalam bentuk jadual, dalam bentuk graf. Bila dapat dalam bentuk jadual atau graf, kena perhatikan nilai tertinggi, nilai terendah dan tajuknya, apa lawan apa. Okay. Ini semua kita panggil stimulus, rangsangan kepada kita. Yang kedua, arahan. Okay. Arahan soalan, terangkan ke, huraikan ke, nyatakan ke, lukis dan labelkan ke, berikan pendapat ke, bandingkan ke, bezakan. Semua ni ada cara nak menjawabnya. Bukan kata bila banding, banding je. Ada cara ni. Kemudian kita nak tugasan apa? Kita nak banding apa? Kita nak terangkan apa? Itu kehendak soalan. Saya panggil tugasan. Okay, kemudian nak jawab pun kena tengok juga upah. Upah tu markah. Okay, upah ni markah. Menunjukkan berapa isi yang harus anda tulis. Okay, kalau saya, saya ajar macam ni. Kalau 2 markah, awak lebihkan 1. Jadi 3 markah, jadi 3 isi.
Kalau 4 markah, awak lebihkan lagi. Mungkin jadi 5 isi. Sebab kita tak tahu mana isi kita tu yang mendapat markah. Jadi bila dapat soalan, gunalah formula 1. Stimulus, arahan, tugasan, berapa upahnya. Okey, kita cubalah satu soalan ya. Kita cuba, ni bukan nak jawab soalan lagi. Cikgu cuma nak tanya apakah satu. Okey, seorang suri rumah bercadang untuk menyediakan kubis masin. Dia merendamkan kubis tersebut ke dalam larutan garam yang pekat untuk suatu tempoh masa yang tertentu. Satu, lukis rajah berlabel keadaan satu sel kubis itu selepas direndam dalam larutan garam pekat itu 2 markah. Okay, ada siapa-siapa tak nak jawab? Apakah stimulus kita? S. Ada siapa-siapa nak jawab tak? Pernyataan. Pernyataan. Oh, keluar terus dah jawapan. Adahai. Okay. Pernyataan. Arahannya, lukis rajah berlabel. Biasa pelajar dia akan nampak benda ni je. Lukis. Jadi dia lukislah. Dia tak label. Jadi hilang markah dia. Jadi sebab tu kena tengok betul-betul. Kalau dia kata lukis, lukis rajah berlabel. Okay, kita lukis rajah berlabel. Apa tugasan kita? Kita nak lukis rajah berlabel apa? Kita nak lukis rajah berlabel 1 sel kubis. 1 sel kubis. Kenapa cikgu tekankan 1 sel? Sebab ada je pelajar sekolah saya, dia lukis kubis. Dia lukis kubis dekat cikgu. Dia tak baca ni, 1 sel kubis. Dan berapa upahnya? 2 markah. 2 markah di sini membawa maksud 1 markah untuk lukis, 1 markah untuk label. Okey, jadi kalau dah terbiasa dengan 1 ni, biasanya murid tak ada masalah. Dan saya gunakan konsep 1 ni untuk esei pun boleh. Bila beri soalan, saya akan tanya apa stimulusnya. Kemudian apa kata arahannya. Kemudian apa tugasannya. Berapa markah? Katakan contoh soalan esei tu nak 5 markah. Awak lebihkan 6-7 isi pun tak apa. Okey, boleh eh? Kalau ada nak tanya, terus tanya eh. Okay. Kemudian, kemudian kita dah nak masuk cara nak menjawab soalan. Okay. Cara nak menjawab soalan dan yang ni yang saya buat sendirilah. Saya guide pelajar guna formula akak. Okay, akak. Apa dia akak? Iaitu yang pertama, bila dapat soalan, baca soalan, cari. Apa faktanya? Atau kalau dia bagi rajah, apa namanya? Apa label R? P, Z ke apa. Nak jawab soalan yang pertama, mesti apa dulu. Tanya apa. Apa nama. Apa label tu. Apa faktanya. Okay. Kemudian, isi yang kedua, kenapa. Kenapa tu, awak nak terangkan, awak kena tengok soalan tu nak apa. Kalau soalan tu nak fungsi, kita beri kenapa, kita terangkan. Fungsinya ialah untuk apa-apa. Kepentingan, proses atau ciri. Untuk kenapa ni, fungsi, kepentingan, proses atau ciri. Yang ni kena tengok soalan nak apa. Kalau dia nak proses, terangkan proses-proses. Kalau dia nak ciri, terangkan ciri soalan tu. Okay. Kemudian, jangan lupa saya selalu ajar murid saya kalau awak tak boleh jawab juga apa dan kenapa, awak jawablah yang ni. Sekurang-kurangnya awak dah dapat 1 markah. Akibat kesan. Akibat kesan. Akibat kesan. Okey, jadi untuk kenapa ni, biasanya saya suruh pelajar lebihkan biar dapat 2 isi. Okey, saya ulang sekali lagi, bila dapat soalan, apa fakta, apa nama, apa label. Kenapa, tengok soalan. Kalau nak kenapa, fungsi, kenapa kepentingan, kenapa proses, kenapa ciri. Jawablah 2-3 isi di situ. Akibat kesan, itu mesti jawab. Okey, jadi malam ni saya akan cuba. Mungkin kalau anda tengok, mudahnya cikgu ni bagi contoh. Okay, sebenarnya saya memang sengaja guna contoh-contoh yang mudah supaya bila awak nak apply konsep akak tu, awak rasa mudah. Kalau cikgu bagi soalan payah, awak nak apply tu awak tak nampak. Jadi biasanya kalau saya berceramah, saya bagi soalan yang mudah supaya bila awak apply, awak tahu nak guna. Nanti lepas sesi bengkel nanti, buatlah dengan soalan-soalan yang payah. InsyaAllah kalau dah berlatih, lama-lama dah terbiasa. Okey, kita pergi kepada soalan yang pertama. Semua enzim adalah protein.
enzim peka kepada suhu. Terangkan kenapa makanan disimpan dalam peti sejuk. Okey, apa kata kunci soalan ni? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Tak apa, salah, tak ada masalah. Kita semua sedang belajar. Semua enzim adalah protein. Enzim peka kepada suhu. Terangkan kenapa makanan disimpan. Apa yang special dalam soalan ni? Enzim ke cikgu? Enzim. Okey, lagi-lagi ada nak cuba? Suhu. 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 Okey, so kita tengok apa yang special dalam soalan ni yang kita nak terangkan dia jadi fakta. Okey, so kalau kita baca semua enzim adalah protein, enzim peka kepada suhu, terangkan kenapa makanan disimpan dalam peti sejuk, 3 markah. So kata kunci di sini ialah peti sejuk. Okey, peti sejuk. Okey, sekarang cuba tengok Okey, bila kata kunci tu peti sejuk, apa fakta peti sejuk? Apa fakta peti sejuk? Suhu rendah. Yes. Suhu rendah. Pandai awak. Suhu rendah. Sebab senang. Dah dapat dah satu markah. Suhu peti sejuk, suhu rendah. Sebab tu cikgu kata bila baca soalan, cari kata kunci dia. So, suhu peti sejuk, suhu rendah. Okay. Kenapa dengan suhu rendah? Apa kaitan suhu rendah tu? Ada tindak balas enzim rendah. Tindak balas enzim rendah. Okey. Pandai dia tu. Oh, pandai dia tu. Okey. Bila suhu rendah, kadar tindak balas enzim dalam bakteria menjadi rendah atau kurang aktif. Okey. Kesan akibat dia, bila kadar tindak balas enzim dalam bakteria kurang aktif, kenapa mak awak gulai tak habis masuk dalam peti sejuk, semualah yang tak habis-habis tu semua disimpan dalam peti sejuk. Kenapa? Makanan lambat rosak. Yes, kesan akibatnya makanan tidak diuraikan, makanan tahan lama. So nampak tak apa fakta kita ambil kata kunci suhu peti sejuk? Peti sejuk ni suhu rendah. Dah dapat dah satu markah. Kemudian kenapa dengan ciri suhu peti sejuk tu? Suhu rendah, kadar tindak balas enzim rendah. Akibat kesan, patutlah mak saya simpan semua dalam peti sejuk. Makanan tidak diuraikan. Sebab tu pelajar cikgu, cikgu kata kalau awak tak dapat fakta, awak tak dapat ciri, awak jawablah yang ni. Sekurang-kurangnya awak dah kutip satu markah. Okey? Okey. Dapatlah tu. Sebab tu cikgu guna contoh yang mudah-mudah. Okey, kita pergi contoh yang kedua. Mesin basuh berjenama dibekalkan dengan pengawal atau suhu. Seorang suri rumah menggunakan pencuci yang mengandungi enzim pada suhu 40 darjah Celsius untuk mencuci pakaian. Dengan menggunakan maklumat yang diberi, terangkan mengapa 3 markah. Okey, apa kata kunci dia? Apa yang special dalam soalan ni? Agak-agak. Suhu 40. Lagi-lagi? Pengawal atau suhu ke? Okey. Ada pelajar bila cikgu pergi ceramah kan, tadi cikgu guna peti sejuk, so dia pun nampak mesin basuh cikgu. Okey, so kata kuncinya ialah suhu 40. Okey, awak dah boleh fikir dah ni. Okey, apa suhu 40? Apa fakta untuk suhu 40? Suhu optimum. Okey, suhu optimum. Kenapa dengan suhu optimum? Kadar tindak balas enzim tinggi. Kadar tindak balas enzim tinggi. So kesan akibatnya? Bila kadar tindak balas enzim tinggi, kesan akibatnya kita nak cuci baju. So kesannya? Basuh pakaian dengan lebih bersih ke? Okey. Nampak? Dah boleh. Awak dah boleh buat dah. So sebab tu cikgu guna dengan contoh yang mudah-mudah. Nanti lepas habis bengkel ni cuba guna apply cara ni untuk jawab soalan-soalan-soalan. Lama-lama dia jadi terbiasa. Okey, nampak? Jadi apa faktanya? Suhu 40 suhu optimum. Jadi kenapa dengan suhu optimum? Kadar tindak balas enzim maksimum. Cikgu ajar macam ni. Mem. Ingat macam tu. Suhu optimum mem. Tindak balas maksimum. Okey, suhu optimum, tindak balas maksimum. Kenapa cikgu tekankan macam tu? Sebab biologi ni
Dia tak lari daripada das. Apa das? Jawab biologi ni kena detail, accurate dan specific. Detail, biologi dia tak boleh. Dia kena tulis ayat tu kena detail. Terangkan suhu 40 adalah suhu optimum. Accurate, penggunaan istilah tu kena betul dan mesti spesifik. Jadi bila dah basuh dengan suhu 40, kesan akibat cucian menjadi lebih bersih dan efektif. Boleh eh? Kalau nak tanya terus tanya cikgu. Okey, kita cubalah dengan soalan SPM. Okey, yang ni aras aplikasi, tinggi sikit. Okey, sel dalam rajah 1.1 direndam dalam air suling selama 1 jam. Terangkan apa yang akan berlaku kepada struktur Q. Okey. Terangkan apa yang akan berlaku. Biasanya pelajar dia suka jawab apa berlaku. Boleh? Asalkan apa? Kena bermula dengan apa? So apa yang berlaku pada struktur Q? Ataupun terus je pelajar tu nak jawab apa Q dan apa jadi pada Q? Apa Q? Apa jadi pada Q? Kata kuncinya ialah air suling di sini. Vakuum. Apa Q? Q tu apa? Vakuum. Vakuum. So apa jadi pada Q? Bila direndam dalam air suling? Mengembang. Air suling ni? Air suling ni air semata-mata. So bila air semata-mata, ia adalah larutan hipotoni. So bila hipotoni, air meresap masuk. Jadi bila meresap masuk, apa jadi kepada Q? Kita jawab terus. Q ialah vakul, vakul mengembang atau vakul menjadi besar. Satu markah. Okey. Kemudian, kenapa? Kenapa tak boleh cerita ciri? Kena cerita proses. Kenapa dia jadi kembang? Kena cerita proses. Okey, bila nak cerita tentang proses, air meresap masuk secara osmosis. Okey, cikgu nak pesan kalau untuk air, bila nak sebut air ni mesti kena, jangan lupa ni, secara osmosis ni kena sentiasa ada. Air meresap masuk secara osmosis. Awak nampak tak sini satu markah, secara osmosis ni satu markah. Jadi kesan akibatnya, awak pun kata kesan akibat dia jadi besar lah. Tak boleh. Awak dah jawab dah. So kesan akibatnya bila air masuk, vakul menolak sitoplasma atau menolak membran plasma ke dinding sel atau ke dinding P ataupun menghasilkan tekanan segah. Jangan risau kalau tak sempat nak salin jawapan ni, cikgu akan beri slide ni kepada Cikgu Rafidah nanti. Cikgu Rafidah boleh guna untuk mengajar. Okey, jangan risau eh. Okey, dapat eh. Kalau nak tanya terus tanya cikgu. Cikgu. Okay, jadi awak nak, ya. Kalau kesan tu kan cakap dia jadi segah je tak boleh? Dia jadi segah. Dia tanya Q, struktur Q. So kalau kita kata sel jadi segah, salah. Sebab dia tanya struktur Q. Dia tak tanya tentang sel. Sebab tu cikgu kata tadi, bila soalan tu kena baca betul-betul. Itulah stimulus kita. Okay, seterusnya. Ni pun aras aplikasi. Bila air dah masuk, terangkan mengapa sel tersebut tidak pecah. Sekarang dia tanya sel pula. Dia tanya sel. Terangkan mengapa sel tersebut tidak pecah. Jadi awak dah boleh jawab tentang sel. Tadi vakul. Okey, sekarang mengapa sel tu tersebut tak pecah? Okey, siapa nak jawab? Apa fakta dia? Apa fakta tu? Sel ni ada apa eh? Apa faktanya? Sel tu ada apa? Ada dinding sel. Okey, ada dinding sel. Kenapa? Kenapa awak nak proses ke, ciri ke, fungsi? Ciri. Okey. So apa ciri dinding sel? Terbuat daripada sesuatu selalu besar. Ni dah ada dah. Kata kunci cikgu dah bagi hint dah. Dibina daripada dinding sel. Okey. So kesan akibatnya? Bila dia ada dinding sel, dibina daripada selalu besar, kesan akibatnya? Apa kata? Sel tak pecah. Tak boleh sebab dah ada dalam soalan. Dia tak boleh ulang perkataan dalam soalan. So kesan akibatnya? Kesan akibatnya?
nampak. Okey. Ha, ni jawapan dia. Okey, so kita tengok eh. Apa faktanya? Kenapa air masuk tapi sel tersebut tak pecah? Sebab sel tumbuhan mempunyai dinding sel. Cikgu ajar macam ni cara nak ingat dinding sel selulosa. Dinding sel terbina daripada selulosa. So, cirinya dinding sel dibina daripada selulosa. Tak dapat markah lagi. Selulosa tu kuat atau tegar atau kukuh. Dia kena ada tiga perkataan ni. Kuat, tegar, kukuh. Jadi sebab itulah bila air masuk-masuk dia tak pecah kerana apa ni, dinding sel itu yang terbina daripada selulosa yang kuat tu mendapat sokongan mekanikal atau mengekalkan bentuk sel atau dapat menahan tekanan air dari vakul. Kalau awak kata kesan akibat, awak kata tak pecah, tak boleh markah, tak dapat markah sebab dah diulang dalam soalan. Okay, ada nak tanya ke? Nampak dah? Ya, ya. Kena bagi 3 point tu kuat, tegar, kukuh tu Mana-mana? Kalau ada macam ni, mana-mana? Kuat boleh, tegar boleh, kukuh boleh. Mana-mana? Cuma kalau kata dinding sel dibina daripada selulosa, tak dapat markah lagi. Selulosa macam mana? Kuat ataupun tegar ataupun kukuh. Boleh eh? Mana-mana? Okey. Okey, kita pergi lagi. Dia soalan bio ni dia kadang-kadang tak cukup 2 jam. Okey. Rajah 3 menunjukkan sistem pencernaan manusia. Yang ni aras pengetahuan. Awak nampaklah kenapa kita panggil aras pengetahuan paling rendah. Sebab dia nak tahu, awak tahu ke tak? Okey, so namakan kelenjar X. Kelenjar X. Siapa kelenjar X? Satu markah je. Kelenjar X. Kelenjar Leo. Kelenjar Leo. Okey, aras kefahaman. Ni dia nak tahu awak faham ke tak. Okey, roti mengandungi kanji, terangkan peranan kelenjar X dalam pencernaan roti di P. Ada pelajar bila apa kelenjar X? Dia jawab balik kelenjar Liu. Tak ada markah lah sebab kita dah jawab dah dekat sini. Okey, sekarang awak nak kena fikir apa kelenjar Liu buat? Apa fakta X? Maknanya apa kelenjar Liu tu buat? Apa fakta X? Merembes amilis Leo. Merembes amilis Leo. Okey, lepas tu fungsi? Apa fungsi amilis Leo tu? Menguraikan kanji kepada maltosa. Okey, so akibat kesan? Dah jadi stuck kan? Dah tak boleh buat dah. Akibat kesan kan dah cerita dekat fungsi. Okay, cuba tengok. Kelenjar, di sini awak dah boleh nak tukar dah. Tak nak guna kelenjar X pun awak boleh guna kelenjar Leo. Terus je kelenjar Leo. Nama lagi kelenjar Leo, merembeskan air Leo. Tu faktanya. Kelenjar Leo merembeskan air Leo. Apa fungsi air Leo? Apa ada dalam air Leo? Air Leo mengandungi enzim amilis air Leo. Okey. Lagi, cik kata boleh. Awak boleh beri lagi. Okey, air Leo menyediakan medium neutral. Ataupun nak terus nak tulis pH 6.5 hingga 7.5. Jadi, bila mediumnya neutral, air Leo ada enzim amilis air Leo, kesan akibatnya amilis mencerna atau menghidrolisis kanji kepada maltosa. Jadi tadi awak dah dapat 2 markah. Awak dapat 2 markah kan? Sebab awak kata kelenjar, apa tadi? Kelenjar air Leo merembeskan enzim amilis air Leo, 1 markah. Lepas tu awak terus jump. Amilis mencerna menguraikan kanji kepada maltosa. Awak dah dapat 2 markah daripada 3 markah. Ni cikgu cuma guide je cara nak menjawab. Boleh eh? Cikgu. Ya, ya. Kalau yang tadi kan 2 markah. Lepas tu kalau dia punya kesan kita buat roti dapat diuraikan ataupun roti dapat dicernakan, boleh dapat markah? Roti tu kita nak kena, sebab macam ni, roti mengandungi kanji. Dia dah bagi tahu dah, roti tu mengandungi kanji. Kalau awak guna roti, dia reject lah sebab roti ni kena bagi tahu lah dia punya ni, apa ni, dia mengandungi apa.
Maknanya bila nak mencerna, mestilah nak mencerna kanji kepada mata usaha. Kalau kata cerna roti, tak boleh. Okay. Seterusnya kita pergi lagi kepada soalan seterusnya. Kenapa contoh banyak sangat ni? Sebab cikgu nak biasakan awak dengan formula akak lah. Jadi daripada mudah, dia dah berubah kepada step payah. Cikgu harap bila lepas bengkel nanti awak boleh buat lah. Okay, terangkan bagaimana kehadiran molekul X mempengaruhi tindak balas enzim R dengan substrat P. So kalau awak tengok di sini ada molekul X mempengaruhi tindak balas enzim R dengan substrat P. Okay, apa kata kunci kita? Benda yang special dalam soalan ni. Apa yang special dalam soalan ni? Apa kata kunci kita? Kalau awak tengok, baca soalan ni apa yang special? Tindak balas enzim. Tindak balas enzim Dia mesti sesuatu yang special. Sesuatu yang special tu ialah molekul X. Sebab bila dia jadi kata kunci itulah yang kita akan buat apa kata kunci tu. Okay, so apa molekul X? Apa molekul X? Siapa molekul X ni? Kenapa dia yang bergabung? Kenapa bukan si dia? So apa molekul X? Yang ni dalam tajuk bab 5 pelajar tingkatan 4 pun boleh ni. Metabolisma dan enzim. Apa molekul X? Okay, so cikgu buat macam ni dulu. Molekul X ialah perencat. Molekul X ialah perencat. Nampak tak? Bila kita ambil kata kunci tu, kita akan terangkan apa tu ialah apa molekul X. Jadi molekul X ialah perencat. Kenapa dengan apa yang molekul X tu akan buat? So kita akan cerita dari segi proses. Jadi kalau awak tengok di sini, perencat ni dia akan bersaing dengan substrat P. Dia akan halang substrat P. Okay, jadi bila dia halang substrat P, kau nampak tak? Dia kesan akibatnya bila dia halang, kesan akibatnya kurang substrat P berpadu dengan enzim. Sebaliknya, molekul X yang berpadu dengan enzim menyebabkan tiada hasil yang akan terbentuk. Maka kesan akibatnya kadar tindak balas ataupun aktiviti enzim R menurun perlahan berhenti terencat. Okey, cikgu ulang sekali lagi. Awak ada belajar kan dalam ciri umum enzim. Enzim boleh diperlahankan, boleh dihentikan sekiranya ada perencat. Kalau cikgu panggil perencat ni orang ketiga. Dia orang ketiga. Nampak tak dia datang ganggu hubungan ni. Jadi bila ganggu, dialah yang dapat. Okey, jadi apa molekul X tu? Molekul X ialah perencat. Apa dia akan buat? Dia akan bersaing. Dia akan cuba menyaingi substrat P. Jadi bila dia, jadi mestilah dialah yang akan bergabung dengan enzim. Jadi kesan akibatnya bila dia bergabung aktiviti tindak balas enzim R akan menurun perlahan dan terencat. Boleh? Boleh. Okey. Dah cikgu rasa yang ni contoh terakhir lah kot untuk yang soalan jenis direct. Yang ni soalan yang jenis direct. Nanti cikgu akan share pula soalan yang dia sonsang. Okey, rajah 4.3 menunjukkan proses pendebungaan oleh suatu organisma untuk menghasilkan buah di sebuah kebun. Suatu bencana telah berlaku di kebun itu dan menyebabkan populasi lebah berkurang dengan mendadak. Terangkan bagaimana pekebun itu boleh mengatasi masalah pendebungaan tersebut untuk memastikan tanamannya menghasilkan buah. Okey, yang ni pendebungaan semula jadi kan menggunakan ejen pendebungaan lebah. Tapi malangnya berlaku suatu bencana dah tak ada lebah ni. Jadi terangkan bagaimana pekebun tu boleh mengatasilah masalah tak ada lebah ni
tapi nak menghasilkan buah. Jadi kalau awak tengok, tajuk ni adalah tajuk tingkatan 5, fitohormon. Okey, jadi kita nak guna apa kaedah? Kaedah apa untuk menggantikan lebah yang tak ada ni? Jadi kaedahnya ialah kaedah partenokarpi ataupun kaedah menggunakan berus. Maknanya kita yang nak kena buat pendebungaan tu menggunakan berus. Jadi mana-manalah awak jawab apa kaedah partenokarpi atau menggunakan berus, awak dah dapat satu markah. Okey, kenapa? Ceritalah dari segi proses. Maknanya awak nak kena buat apa? Awak kena sembuh hormon oksin. Sembuh kat mana? Ovari atau stigma bunga. Dapat satu markah. Kalau awak jawab menggunakan berus, maknanya awak manusia menggunakan berus. Guna berus, macam mana cara awak nak guna berus tu? Awak memindahkan debunga jantan ke stigma bunga betina. Okay? Ke stigma organ pembiakan bunga betina. Jadi kesan akibatnya bila kita guna hormon oksin, buah yang terbentuk tanpa persenyawaan, iaitu menghasilkan buah tanpa biji. Okey, menghasilkan buah tanpa biji. Jadi ke ladang tu semua buahnya tanpa biji. Maknanya partenokarpi lah tu. Okey, dapat eh? Boleh. So masih lagi guna apa kaedah, kenapa, proses, kesan, akibat. Untuk pengetahuan Cikgu Rafidah, kalau saya buat modul untuk pelajar, saya memang guide pelajar macam ni. Saya guide dulu. Nanti lama-lama dia orang dah biasa, saya tak pergilah. Jadi saya akan guide. Apa kaedah, kenapa, proses, ciri, kepentingan, kemudian kesan akibat. InsyaAllah kami akan cubalah ikut. Lepas tu saya nak share juga yang ni kajian tindakan saya. Saya guna kaedah warna pula. Warna merah. Kenapa? Warna apa? Kesan akibat warna hitam. Jadi pelajar tu dia bila dia baca nota, nanti dia dah nampak, oh kalau merah ni apa? Kalau biru ni apa? Kalau hitam ni kesan akibat. Dia boleh fokus kepada warna dia. Okey, seterusnya kita pergi kepada item soalan bio yang dia songsang. Dia tanya dalam bentuk terbalik atau bentuk negatif. Tadi direct, soalan tadi direct. Positif. Yang ni soalan biologi dalam bentuk songsang eh. Okey, kita tengok. Yang ni aras aplikasi. Seorang individu mempunyai batu hempedu seperti dalam rajah. Okey, ada batu hempedu ni. Okey, terangkan kesan keadaan ini kepada pencernaan lipid dalam es. Kalau awak tengok, soalan ni dalam bentuk negatif. Kenapa? Sebab murid kena jawab tidak dapat. Tidak boleh, tidak dapat. Maknanya negatif lah tu. Dalam bentuk negatif. Murid mesti ulang. Tidak dapat, tidak boleh. Kena ulang. Tidak boleh tu. Okey, cuba kita tengok eh. Okey, so macam biasa, apa S? Dia boleh pelbagai ni, apa? Sebab tu cik kata mula-mula satu markah tu apa? Apa fakta, apa nama, apa label? So S ialah duodenum. Okey, S ialah duodenum. Okey, jadi bila ada batu hempedu, apa jadi? Jadi awak cerita dari segi proses, cuma awak kena songsang. Jawab tidak. Tidak dapat, tidak boleh. Okey, cuba tengok eh. Hempedu tidak boleh disalurkan masuk ke es. Nampak? Sepatutnya hempedu ni disalurkan pergi ke es. Tapi sebab ada batu, hempedu tidak boleh disalurkan ke es. Menyebabkan lipid tidak dapat diemulsikan. Ataupun terus nak jawab, lipid tidak dapat dipecahkan kepada butiran atau titisan halus. Mesti kena ulang, tidak dapat, tidak boleh. Jadi kesan akibatnya bila tak boleh pecah kepada butiran halus, kesan akibatnya lipid kurang atau lipid tidak dapat dihidrolisis atau lipid tidak dapat diuraikan oleh lipase. Ataupun terus pergi kesan akibat, kurang asid lemak dan glycerol. Nampak eh? Tidak dapat. Dia mesti ulang. Ini yang kita panggil soalan songsang sisi dalam bentuk songsang. Okey, cikgu bagi dalam masa seminit, dua minit untuk tengok. Kalau ada nak tanya, tanya. Boleh ke?
Boleh. Nanti nanti cikgu akan bagi contoh slide ni. Nanti mungkin cikgu Rafidah boleh perjelas lagi lah. Okey, kemudian ni masih lagi soalan dalam bentuk songsang sisi. Okey, beberapa telur itik telah direndam dengan larutan garam selama 2 minggu. Terangkan mengapa telur itu masih busuk. Dah rendam dah dalam larutan garam. Biasanya kita beli tak ada masalah, tapi kenapa telur itu masih busuk? Okey, daripada stimulus ni, cuba tengok apa kata kunci dia, apa yang special dalam soalan ni. Ingat kata kunci tu akan membantu kita jawab apa. Kata kunci tu akan membantu kita untuk jawab apa. So apa yang special soalan ni? Telur itik ke? Ah, telur itik. So kalau cikgu nak jawab apa telur itik? Larutan garam. Larutan garam. Biasanya kita guna larutan garam pekat. Tapi dia guna larutan garam sahaja. Okay, so apa larutan garam? Larutan garam digunakan tidak benar-benar hipertonik. Larutan garam tidak pekat. Boleh? Nampak tak? Cikgu kata tadi kata kunci tu akan membantu kita jawab fakta. So larutan garam tidak hipertonik. Cara nak ingat ialah hypercat. Hypertonik ialah hypercat. Maknanya pekat, air sedikit. So apa jadi bila dia tak pekat? Air tidak meresap keluar sepenuhnya dari sel telur ataupun tidak berlaku pendehidratan. Sebab sepatutnya kalau hipertonik, air meresap keluar. Tapi sebab dia tidak benar-benar hipertonik, air tidak meresap keluar. Jadi kesan akibatnya, kalau kata telur jadi busuk. Tak boleh sebab dah ulang dah soalan. So apa kesan dia? Cuba fikir. Apa kesan dia? Telur diuraikan oleh bakteria. Telur diuraikan oleh bakteria. Jadi sebab itulah dia busuk. Sebab selagi ada air, bakteria membiak dalam telur, okay, dan merosakkan telur. Menyebabkan bakteria membiak dalam telur dan merosakkan telur. Okay? Itu kesan akibat dia. Okay, habis satu jenis, maksud cikgu dah habis dah, dua tips. Bagaimana nak cara bagaimana nak jawab bio. Yang pertama soalan jenis terus, yang kedua soalan jenis songsang sisi. Okey, kita pergi pula jenis soalan banding beza. Okey, soalan banding beza ni kalau banding, okey, kalau banding kena beri persamaan dan perbezaan. Kalau soalan banding kena beri persamaan dan perbezaan. Kalau beza saja, beza jelah. Okey. Dan boleh jawab sama ada dalam bentuk nak buat jadual boleh, nak buat ayat pun boleh. Okey, dan kalau nak buat ayat, mesti guna perkataan manakala ataupun tetapi. Boleh guna ayat manakala tetapi. Okey, ni ialah antara kesilapan calon kesilapan calon semasa menjawab soalan perbezaan dan perbandingan lah. Biasanya pelajar ni dia suka jawab macam ni. Kalau suruh beza dia akan jawab dulu semua. Perut manusia macam ni, perut manusia, perut manusia, perut manusia. Dia cerita tentang perut manusia semua. Nampak tak? Dah ada berapa banyak isi dia ni? 1, 2, 3. Kemudian dia cerita pula tentang perut haiwan ruminan. Dia jawab, maknanya dia jawab secara berkumpulan. Nampak? Dia jawab macam ni, habiskan semua tentang perut manusia, kemudian habiskan tentang perut haiwan ruminan. Okay, sangat-sangat tidak digalakkan lah. Jangan buat macam ni. Ini memang salah. Okay, kemudian ada kesilapan calon lagi ialah dia buat jadual tapi dia buat macam ni. Dia buat macam ni. Respirasi aerob, respirasi anaerob lengkap tak lengkap. 38 ATP, 2 ATP, mitokondria, sitoplasma. Okay, jadi bila murid buat macam ni, dia dah buat jadual tapi tak salah. Kenapa? Sebab jadual ni kita tak faham. Dia tak ada membawa maksud apa-apa. So caranya untuk membaiki jawapan pelajar ni, awak kena tambah satu kolom lagi. Okay, tambah satu kolom lagi, sama ada nak letak di tengah boleh, nak letak di tepi pun boleh. Awak bagi ciri ke, okay, aspek ke, macam tu. Ataupun tak nak tambah, okay, tak nak tambah petak. Awak boleh buat macam ni tapi buat ayat penuh.
buat ayat penuh. Okay, jangan sesekalilah buat jadual macam ni. Okay, kita pergi, kita cuba buat jawab soalan ni. Nyatakan satu perbezaan struktur antara sel mesofil palisat dengan sel mesofil berspan. Okay, dia nak satu sahaja. Kalau dia kata satu, awak kena akur pada kehendak soalan. Biasa pelajar dia suka sangat jawab sampai dua, tiga. Bila jawab dua, tiga perbezaan, biasanya macam ni lah. Ha, dia jawab macam ni. Katakan tiba-tiba yang atas ni salah. Katakan contoh, yang atas ni salah, yang bawah ni betul. Sebab kita nak satu, maka pelajar tu salah lah. Kita tak kira lah markah dia. Sebab kita dah cakap dah, kita nak satu. Jadi kita akan baca yang mula-mula sahaja. Yang pertama ni sahaja. Okay, ni contoh. Cik kata contoh. Okay. Kemudian, ni contoh pelajar jawab dalam bentuk ayat. So dia kata, sel mesofil palisat tersusun padat. Manakala sel mesofil palisat, sel mesofil berspan tersusun longgar. So nampak kan dia ni tersusun padat. Yang ni tersusun longgar. Dia nak dari segi struktur. Jadi pelajar ni dah betul satu markah. Kalau dia nak satu, satulah. Ha, ni cikgu bagi contoh yang kedua. Ha, mungkin ada pelajar jawab sel mesofil palisat mengandungi lebih banyak kloroplas. Manakala sel mesofil berspan mengandungi kurang kloroplas. So mana-mana dah. Tapi sebab dia nak satu, awak kena akur pada kehendak soalan. Jawab satu saja. Okay. Ada nak tanya ke? Ya, ya. Cikgu cakap tadi korang jawab dua. Yang pertama jawab salah, kedua betul, salah terus kan? Salah. Kita baca tapi yang pertama sahaja. Kalau kita jawab dua, kita bagi yang atas tu betul, yang bawah tu salah. Tak ada masalah. Kita baca yang pertama sahaja. So kalau awak betul atas, yang bawah salah, betul lah awak satu markah. Oh, okey. Cikgu cuma takut jadi macam ni lah. Ada, selalu akan adanya. Dalam pelajar tu mesti akan ada. Atas salah, bawah betul. So sayanglah. Memang sayang sangat-sangat macam tu. Okay? Cikgu. Ya, ya. Yang kena ikut bilangan yang dia minta tu, semua soalan ke soalan perbezaan je? Kadang-kadang ada nyatakan satu, nyatakan satu kaedah. Satu je lah. Kadang-kadang dia suruh kita nyatakan satu kaedah apa-apa. Satu sajalah. Satu saja. Sebab ada juga pelajar kadang-kadang dia jawab, katakan contoh dia jawab dah depan dan, dia bagi dan pula. Tiba-tiba yang depan salah, belakang betul. Sebab dan tu, kita nak satu saja, maka salahlah budak tu. Salahlah calon tu. Okay? Kalau jawab kalau betul-betul, kita nak satu. Tapi dia betul-betul, betul lah. Dia memang kita akan baca yang depan dulu. Apa-apa kita baca depan dulu. So awak kena hati-hatilah. Mungkin dia tak semestinya dalam soalan perbezaan. Tak semestinya. Okay, dan ada juga soalan jenis macam ni. Dia dah bagi siap-siap petak ni. Dia dah bagi siap-siap petak ni dan dia dah siap bagi tahu dah. Nyatakan dua perbezaan. Ada juga pelajar calon kita dia tambah dekat bawah. Dia tambah lagi. Jadi memanglah pemeriksa akan baca. Tapi cikgu takut jadi macam tadilah. Atas salah, betul, betul. So dapat berapa markah? Dapat satu je lah. Dapat satu markah je. Sebab kita cuma akan baca yang pertama sahaja. Jadi nyatakan dua perbezaan. Bila dia dah bagi petak macam ni, awak masukkan dalam petak. Masukkan dalam petak. So mana-mana jawapan kita terima. Okay, cuba tengok. Minyak masak berbentuk cecair. Jangan tulis cecair saja. Jangan tulis cecair saja. Buat ayat penuh. Berbentuk cecair pada suhu bilik. Mentega berbentuk pepejal pada suhu bilik. Okay, kemudian minyak masak mengandungi kandungan kolesterol rendah, mentega mengandungi kandungan kolesterol tinggi, minyak masak mempunyai takat didih rendah, mentega mempunyai takat didih tinggi. Yang ni kenapa dia kolesterol rendah? Kenapa minyak masak ni cikgu pergi yang bawah dulu. Adalah lemak tidak tepu. Kenapa tidak tepu? Mempunyai ikatan ganda dua. Ataupun mempunyai sekurang-kurangnya satu ikatan ganda dua antara karbon. Ataupun
ikatan ganda dua masih boleh terima satu atau lebih atom hidrogen tambahan kerana atom karbon tidak tepu. Kenapa dia tak tepu? Kerana dia ada ikatan ganda dua. Okey, mentega, lemak tepu. Kenapa lemak tepu? Sebab penuh lah. Penuh kenapa? Tak ada ikatan ganda dua. Dia sudah penuh. So, tidak dapat membentuk ikatan kimia dengan atom hidrogen tambahan kerana semua ikatan antara atom karbon sudah tepu. So, mana-mana kita nak dua markah sahaja. Okay. Okay, dan kadang-kadang tak semestinya dia bagi soalan macam tu. Kadang-kadang dia bagi soalan perbezaan dalam bentuk macam ni. Mungkin juga dia bagi soalan bentuk perbezaan macam ni. Okay, cuba kita tengok. Rajah 5.2 menunjukkan satu pokok limau nipis, okay, yang mempunyai dua cabang. Kalau awak tengok ni ada dua cabang. Setiap cabang telah dirawat secara berbeza seperti ditunjukkan pada rajah. Rajah 5.3 menunjukkan pokok limau nipis dengan saiz buah berbeza selepas 3 bulan. Okay, kalau awak, jadi bila macam ni, macam yang cikgu kata tadi lah, setiap stimulus rangsangan yang diberi tu awak kena tengok, betul-betul kena perhati. Oh, kalau dahan A ni, dia letakkan kapas yang telah direndam dengan larutan natrium hidroksida dan digunakan plastik kelabu. Maksudnya tak nak bagi cahaya masuk. Okey, kemudian yang ni dahan B kulit kayu, okey sorry. Kemudian dekat dengan dahan A ni kulit kayu telah dibuang. Maknanya dia telah buang phloem. Kan, dia telah buang phloem. Dahan B ni tak ada apa-apa. So selepas 3 bulan kita dapati saiz buah ni besar. Jadi, okey. Ni pun soalan perbezaan juga, cuma ditanya dalam bentuk ayat. Terangkan mengapa saiz limau nipis yang dipetik dari cabang A lebih kecil daripada cabang B. Jadi awak nak kena beri beza. Apa berlaku pada cabang A? Apa berlaku pada cabang B? Sehinggakan buah A tu kecil, buah B besar. Yang ni soalan aras tinggi sikit walaupun soalan perbezaan. Jadi kita akan jawab apa dulu? Apa dulu kita akan jawab? Oh, patutlah buah A kecil sebab daun dari cabang A menerima kurang cahaya matahari, mesti ada berbanding manakala tetapi berbanding daun dari cabang B. Awak kena beza dulu baru dapat satu markah. Nampak? Apa beza? So kita katalah daun dari cabang A menerima kurang cahaya matahari sebab sudah ditutup dengan plastik kelabu berbanding dahan B. Lepas tu berilah kenapa jadi gitu. Apa kaitannya? Okey, jadi kepekatan karbon dioksida kurang di dalam plastik cabang A sebab kita, sebab ni kita dah letakkan kapas yang telah direndam dengan larutan natrium hidroksida. So kepekatan karbon dioksida kurang dalam plastik A. Lagi, apa yang awak tengok lagi? Kenapa lagi? Kenapa? Sebab phloem sudah dikeluarkan dari cabang A. Dikesan akibatnya, kenapa buah dia jadi kecil? Kadar fotosintesis rendah di cabang A. Jadi bila kadar fotosintesis rendah, kurang glukosa, kurang sukrosa, buah pun jadi kecil. Boleh ke? Yang ni aras tinggi sikit lah ni. Yang ni soalan tingkatan 5. Boleh? Ada nak tanya? Cikgu tunggu untuk pertanyaan. Boleh eh? Okay, yang ni boleh. Nanti you all boleh tengoklah, nanti boleh berlatih jawab soalan ya. Okey, seterusnya kita pergi pula tadi soalan jenis perbezaan. Nah, sekarang cikgu nak beralih kepada soalan graf berbentuk graf. Okey. Jadi awak dah dapat berapa jenis lah? Yang pertama soalan jenis direct. Yang kedua soalan jenis songsang, negatif, tidak boleh, mesti kena ulang. Dalam jawapan awak mesti jawab tidak boleh. Okay, kemudian soalan jenis perbezaan dan perbandingan. Lupa nak cakap tadi, kalau perbandingan, bila banding mesti beri persamaan dan perbezaan. Nanti dekat esei nanti cikgu akan sentuh yang tu. Okay, kemudian soalan graf. Okay.
Rajah 1 menunjukkan bilangan pengecutan vakul mengecut bagi paramecium spesies yang diletakkan dalam larutan natrium klorida berbeza kepekatan. Terangkan apa yang berlaku pada titik P. Inilah stimulus kita. Ini rangsangan kita. Kena perhatilah, oh graf ni macam ni. Terangkan apa yang berlaku pada titik P. Apa nilai titik P? So kalau awak tengok sini, awak kena tengok ni. Ambil pembaris. Ini kemahiran. Tadi cik kata kalau dapat graf ke, dapat jadual ke, cari nilai tertinggi, nilai terendah. Kalau dia tanya tentang titik tu, ambil lah pembaris. Tengok. Oh, 0.15 kepekatan. Okey, berapa bilangan vakul mengecut? Apa bilangannya? Oh, 7. So, terangkan apa yang berlaku pada titik P. Nampak? Kita terus jawab. Pada kepekatan natrium klorida 0.15. Ha, tengok, nampak tak? Kena cari sendiri. Okey. Bilangan pengecutan, ambil je ayat ni. Bilangan pengecutan vakul mengecut adalah 7 kali per minit. Dapat 1 markah. Nampak? Ni kemahiran daripada graf. Kita kena cerita apa yang kita nampak daripada graf. Okey, kenapa macam tu? Kenapa? So kita katalah natrium klorida 0.15 adalah hipotonik berbanding sel paramecium. Okey, hipotonik. Nampak hipotonik. Kalau sini dia dah pekat, dah hypertonik. So hipotonik kena ada berbanding siapa? Berbanding sel paramecium. Jadi bila hipotonik, banyak air meresap masuk ke dalam vakul mengecut secara osmosis. Ini kesan akibatnya, kadar pengecutan vakum mengecut pun tinggilah. 7 kali kena mengecut tu. Kenapa? Untuk menyingkirkan banyak air. Jadi kalau awak nampak sini, sini ialah apa, kenapa proses P3 ni ialah kesan akibat. Boleh? Apa nilai? Beri 0.15% pengecutan 7 kali per minit. Kenapa proses? Apa yang berlaku? Kenapa dia kena mengecut macam tu? Air meresap, apa ni? Hipotonik. Air meresap masuk. So kesan akibatnya, dia kena mengecut sebanyak 7 kali tu sangat tinggi untuk menyingkirkan banyak air. Boleh eh? Boleh. Cikgu rasa kalau selagi awak guna formula akak tu untuk guide awak jawab soalan, cikgu rasa tak ada masalah sebenarnya. Kalau tak dapat juga, kalau kelas cikgu yang paling tu, sebab cikgu ada 5 kelas bio, kelas yang belakang tu cikgu kata awak kalau tak boleh juga dalam PS awak jawab kesan akibat, kesan akibat. Okey. Dan kemudian akhir sekali kita ada soalan jenis melukis. Okey, soalan melukis ni pun jangan kita pandang remeh lah. Walaupun kadang-kadang pelajar ni dia bila kita suruh melukis dia mulalah. Okey, jadi ni soalan SPM 2020. Okey, dia suruh lukis lengkapkan rajah 2.4 dengan melukis peringkat 3 dalam kotak yang disediakan. Awak nak lukis apa? Okey, kita baca dulu. Rajah 2.4 menunjukkan mekanisme pertahanan badan manusia. Mekanisme pertahanan badan manusia, ada bakteria, ada lysosom. Okey, jadi kemudian berlakulah penginjesan bakteria membentuk fagosom. Jadi pelajar nak kena lukis peringkat yang ketiga. Okey, jadi macam-macam lah rajah yang pelajar lukis hari tu. Jadi bila pelajar kena lukis fagosom bergabung dengan lysosom yang merembeskan lysozim ke dalam fagosom. Jadi sepatutnya murid kena lukis macam ni. Dia dah ingest masuk dah. Dia dah jadi fagosom tu sudah bergabung dengan lysosom. Jadi markahnya kalau awak tengok, kena lukis betul dulu. Benda ni dah masuk dah, dah bergabung dah. Satu markah. Kemudian kena label. Jadi jangan orang kata apa, bila awak, kalau cikgu selalu ni ingatkan pelajar, bila lukis label. Mesti kena lukis dan label. Lukis dan label. Sebab pemeriksa tak tahu awak lukis apa. Okay, jadi kena lukis, kena labelkan. Dia dah jadi aras tinggi dah, mengaplikasi. Jadi ramai calon tak dapat markah yang ni lah. Ramai yang salah lah sebab dia boleh lukis benda ni. Boleh lukis yang ni.
Tapi bila label kebanyakannya salah. Boleh lah? Boleh. Okay, seterusnya. Okey, seterusnya yang ni. Yang ni tingkatan 4. Mekanisme pergerakan dan gerak alih. Rajah 1 dan rajah 2 menunjukkan kedudukan yang berlainan bagi lengan dalam satu pergerakan. Lengkapkan rajah 1 dengan melukis otot tricep yang terlibat dalam pergerakan lengan tersebut. Jadi maksudnya awak nak kena lukis di sinilah. Kena lukis di rajah ni. Tak payahlah lukis yang lain. Awak lengkapkan saja rajah ni. Okey. Ni rajah yang sebenarnya eh. Rajah yang sebenarnya dan cara okey, murid nak kena lukis tendon. Ramai boleh lukis eh. Dia lukis bila membengkokkan lengan. Memang betul dia lukis memang macam ni. Betul murid lukis tapi dia salah dekat sini. Ramai pada tahun tu ramai yang tak betul sebab tips lah daripada cikgu kalau bicep by dua. Kena lukis tendon ni ada dua. Okay, dua. By bicep, dua. Kalau tricep, three, kena ada tiga. Satu, dua, tiga. Tiga apa? Tiga tendon. Okay, kena ada lukis tiga. So, tahun tu ramai pelajar salah sebab seingat cikgu dia lukis satu. Sini satu tendon, sini pun satu tendon. Jadi, tips daripada cikgu, sini dua bicep, dua tendon, sini tiga tricep. Jadi tendon-tendon ni, ni juga tips daripada cikgu cara nak ingat dia tot. Tot. T, tendon, menghubungkan otot dengan tulang. Tot. Eh? Tot. T-O-T. T, tendon, menghubungkan otot dengan tulang. Kalau ligamen, L-T-T. L, ligamen, menghubungkan tulang dengan tulang. So kalau awak tengok rajah tulang dengan tulang tu, apa ni? Itu ialah ligamen. Kalau otot dengan tulang, tot. Tendon menghubungkan otot dengan tulang. So tahun tu betul pelajar lukis, dapat lukis macam ni. Dia dapat lukis dengan betul bicep dan tricep. Cuma salah dekat sini lah. Okay, dua bicep, three tricep tu tiga. Okay, ni cikgu tak payah sentuh lah eh. Awak dah belajar dah pun. So cikgu pergi lagi, rajah yang ketiga. Cikgu cari rajah yang biasa murid buat silap lah. Okey, kemudian kita ada yang ni. Rajah menunjukkan keratan rentas sebahagian daripada sistem saraf. Lengkapkan rajah dengan neuron yang terlibat apabila seorang pelajar tercucuk paku. Dia bagi gambar macam ni. Jadi, so kita lukis. Bila pelajar tercucuk paku. Yang ni pun soalan tingkatan 4. Okey, tak ada label-label ni, cikgu tambah label ni. Murid kena lukis macam ni. Okey, ada pelajar dia bermula daripada sini. Dia start daripada sini. Salah, dia mesti bermula daripada luar. Kalau dia ada bagi gambar paku tu, mesti bermula daripada paku. Okey, menerima rangsangan tu. Okey, neuron deria. Okey, kemudian neuron geganti. Kemudian neuron motor bawa keluar, jangan berhenti sampai sini nanti tak ada apa ni, tak ada gerak balas. So kena keluar. Lebihkan. Tahun tu ramai pelajar bermula daripada sini, berakhir di sini. So salah. Okey, dia kena bermula pada dia terima rangsangan paku. Okey, neuron deria bawa masuk dalam jaring kelabu tu, neuron geganti. Okay, kemudian daripada neuron geganti, neuron motor tarik panjang sampai keluar. Awak kata benda simple macam tu pun pelajar boleh silap. Okay, sebab tu bila dalam rajah cikgu ada tekankan tadi, nama kena tahu, fungsi, struktur rajah tu kena perhati. Okay. Cikgu. Ya, ya. Yang cikgu suruh lukis keluar tu, lukis keluar jirim kelabun ke ataupun lukis keluar kotak? Tak. Ni. Maksud cikgu neuromotor ni awak kena panjangkan. Kalau dia ada bagi gambar otot, awak kena panjangkan sehingga jumpa otot tu. Ya, ataupun
Kalau tak ada gambar otot ni, keluarkan dia, keluarkan dia. Maksudnya dia akan pergi ke otot sebab tu. Dia tak boleh, awak lukis tu mati setakat ni. Berhenti di sini, tak boleh. Selagi, sebab dia tak berjumpa dengan apa ni, gentian otot tu. Nanti otot nak mengecup, mengendur. Macam mana nak hasilkan pergerakan, gerak balas. Kena okay? Lukis otot tak, dengan paku je lah. Tak, tak, tak. Kita masa tahun tu tak silap cikgu tak ada gambar otot ni. Awak keluarkan, keluarkan dia. Ah, keluarkannya. Okay. Sebab kalau tak keluar tu dia nak pergi macam mana, nak pergi ke apa ni, gentian otot tu. Eh, benda simple macam tu pun pemeriksa tengok. Eh? Okay. So kalau kita tengok sikit ni, nota ni, nampak tak jari tercucuk paku reseptor deria pada kulit mengesan rangsangan dan tercetus impas saraf. Kemudian impas saraf dialirkan sepanjang neuron deria pergi ke saraf tunjang. Dalam saraf tunjang, impas saraf dipindahkan dari neuron deria ke neuron geganti melalui sinaps. Okay, kemudian dari neuron geganti pindah pula ke neuron motor dan neuron motor pergi ke efektor. Okay, nampak? Neuron motor mengalirkan impas saraf dari saraf tunjang ke efektor. Efektor kita ialah tisu otot. Barulah tisu otot mengecup mengendur, menghasilkan pergerakan, mengalihkan kaki. Sebab tu cikgu kata tadi kena keluarkan. Nah, okey, kemudian kita pergi kepada soalan esei. Yang ni yang cikgu kata tadi. Biasanya kalau jenis yang soalan perbandingan ataupun jenis soalan persamaan dan perbezaan, biasanya dalam esei lah. Okey, cuma untuk soalan ni, dia nak terangkan. Okay, kita baca dulu. Rajah 6.2.1 dan rajah 6.2.2 menunjukkan organ respirasi bagi dua organisma yang berbeza. Okay, kita ada manusia, kita ada ikan. Terangkan. Yang ni yang selalu pelajar lupa. Dia baca yang ni je. Persamaan dan perbezaan. Dia pun bagilah persamaan perbezaan. Ni yang cikgu kata tadi. Bila baca soalan, yang pertama tengok stimulus. Kita pun tengoklah stimulus. Okey, manusia, ikan. Kemudian arahan cikgu kata tadi kan? Arahan dia kata terang, persamaan, perbezaan. Maknanya awak kena cari persamaan perbezaan tapi kena terangkan. Ni yang selalu pelajar lupa. Sebab tu cikgu kata tadi bila dapat soalan ikut formula 1 tadi. Okay, awak nak terangkan tentang apa? Persamaan dan perbezaan struktur organ respirasi. Dia suruh bezakan, cari persamaan struktur organ. Cikgu masih ingat soalan tahun tu ramai pelajar salah sebab dia pergi terangkan sistem. Nah, di sini jelas dah cakap struktur organ respirasi. 10 markah, nak cari pelajar 5 markah pun payah. Sebab apa? Sebab dia ceritakan sistem. Kita nak struktur organ. Okay, jadi struktur organ ni maknanya kita nak kena cerita tentang struktur organ respirasi lah. Iaitu permukaan respirasi bagi membolehkan pertukaran gas berlaku antara sel organisma yang berespirasi dengan persekitaran luar. Sebenarnya kita nak cerita ni lah. Dia dah bagi lah, jadi dah guide kita dah. Okay, kita bukan nak sistem eh. Okay, so caranya ialah mula-mula beri persamaan dulu. Okay, bila sebut persamaan, kalau bagi dua, kedua-dua. Kalau dia bagi tiga gambar, ketiga-tiga. Okay, beri persamaan dulu. Kedua-dua permukaan respirasi adalah lembap untuk melarutkan oksigen atau karbon dioksida untuk resapan. Okey, kedua-dua permukaan respirasi adalah sangat nipis, setebal satu sel. Kenapa cikgu tak berhenti di situ? Sebab soalan ni terangkan. Kena teranglah. Resapan gas adalah cekap dan berlaku pada kadar yang cepat sekiranya sangat nipis. Kedua-dua mempunyai banyak struktur respirasi, alveolus dalam manusia dan lamela dalam ikan. Jumlah luas permukaan bertambah, lebih banyak oksigen karbon dioksida meresap. Kedua-dua mempunyai jaringan kapilari darah yang padat mengelilingi struktur insang. Okey, cikgu nak bagi tip sikit.
cara nak ingat yang ni, lembap, larut. Lembap kata kuncinya larut. Kenapa dia mesti lembap? Untuk larut oksigen. Okey, kata kunci kalau kenapa dia nipis, mudah gas nak masuk. Ambil kata kunci dia. Kalau nipis, mudah. Mudah gas masuk keluar. Sebab nipis. Kalau tebal, payah. Okey. Yang ketiga, ingat juga kata kunci cikgu. Kenapa dia ada alveolus ni macam anggur, lamela tu berlipat-lipat. Okey, ingat. Kalau benda tu kecil-kecil, banyak-banyak, cikgu sok emoh. Cikgu selalu terangkan pada pelajar, kalau benda tu kecil-kecil, banyak-banyak, berlipat-lipat. Kecil-kecil, banyak-banyak, berlipat-lipat. Semuanya untuk tambah JLP. Itu kata kunci cikgu. Okey. Benda tu kalau dia kecil, berlipat-lipat, kecil-kecil, banyak-banyak. Untuk tambah JLP. Jangan tulis JLP dalam exam. Untuk tambah J, jumlah. L, luas. P, permukaan. Jadi bila lagi besar luas permukaan, lagi banyak dia boleh angkut gas oksigen. Boleh meresap masuk. Okay. Yang keempat kata kunci cikgu ialah mempunyai banyak jaringan kapilari darah. So kapilari darah ni untuk angkut. Angkut cepat dan cekap. Boleh dapat ? Lembap, larut. Nipis, mudah gas masuk. Banyak-banyak kecil-kecil berlipat-lipat, ikutlah. Bilus ke, apa lagi ? Akar ke, banyak-banyak kecil-kecil berlipat-lipat, semuanya untuk tambah JLP. Banyak-banyak jaringan kapilari darah untuk angkut. Cepat angkut, cekap. Cepat dan cekap. Ingat kata kunci cikgu ni. So kalau dia nak persamaan, kau bagi yang ni. Okay. Okay, kemudian bila sebut perbezaan, yang ni yang pelajar ramai salah. Dia bezakan sistem daripada mana gas masuk. Kita bukan nak sistem kita nak struktur organ tadi. Jadi untuk manusia, organ utama dalam sistem adalah paru-paru. Organ utama dalam sistem adalah insang. Kita dah guide dah pada rajah. Okay. Lagi, udara persekitaran memasuki paru-paru melalui hidung. Udara air memasuki ruang operkulum menerusi mulut. Hembusan nafas berlaku melalui hidung. Hembusan nafas atau air dikeluarkan menerusi operkulum. Permukaan respirasi manusia ialah alveolus. Permukaan respirasi bagi ikan ialah lamela. Peparu dalam rongga toraks dilindungi oleh sangkar rusuk sebab dia suruh bezakan struktur organ, bukan sistem. So kita terangkan organ lah. Jadi peparu dalam rongga toraks dilindungi oleh sangkar rusuk, insang dilindungi oleh operculum. Jadi kena pandai, kena banyak buat latihan lah. Okay, ada nak tanya tak setakat ni? Cikgu. Ya. Yeah. Kan dia minta perbandingan kan tadi dalam soalan kan? So boleh ke macam cikgu tunjuk ni macam kesamaan cikgu bagi ayat, perbezaan baru cikgu buat jadual. Memang kita buat macam tu. Persamaan kita kena bagi ayat. Kedua-duanya apa-apa. Persamaan memang kena bagi ayat. Bila buat perbezaan barulah awak buat kolom. Ataupun ada pelajar tak suka buat jadual ni. Dia suka buat ayat semua. Buatlah ayat, tak ada masalah. Cuma bila perbezaan manakala. Yes? Perbezaan ni tak ada penerangan ya? Tak payah terangkan? Sebab dia dah punya, sebab bila perbezaan struktur organ kan dia tak ada penerangan dah. Kita nak terangkan apa? Faham. Okay. Okay. Kita tak nak terangkan apa? Tak ada nak terangkan dah. Okay, ada lagi? Cuma dekat cikgu, persamaan ni nak kena terangkan ni sebab bila kita kata lembap, untuk apa? Nipis, untuk apa? Kalau perbezaan, kita nak terangkan apa? Tak boleh dah. Kalau kita kata organ utama dalam sistem adalah peparu. Peparu untuk apa? Ni kita dah buat kat bawah dah. Udara persekitaran memasuki peparu. Nak masuk ke mana? Masuk menerusi hidung. So dia dah jadi perbezaan. Okay? Okay lagi? Cikgu. Ya? Perbandingan ni, persamaan dengan perbezaan ni kena bagi sama banyak ke macam mana?
Okey, bagus awak awak tanya. Okey, biasanya kalau soalan jenis macam ni ada persamaan dan perbezaan, biasanya 10 markah. So bila 10 markah, ikut skema lah biasanya, kita biasanya persamaan kita bagi 2. Biasanya persamaan bagi 2, perbandingan apa ni, perbezaan kita bagi 8. Tapi cikgu, kalau murid cikgu, cikgu pesan awak lebihkanlah, buat 3. Sini awak biarkan jadi 8. Okey. Selagi boleh beri beza, beri beza banyak-banyak. Persamaan berilah 2 atau 3 sebab kita tak tahu isi mana yang betul. Untuk esei, pemeriksa akan baca semua. Dia akan baca semua dan kemudian dia akan maksimum lah. Memang 10 markah, maksimum 10 markah. Okay, perbezaan tu selagi boleh beri banyak, beri. Persamaan biasanya kita beri 2 atau 3 saja. Awak beri banyak pun kadang-kadang persamaan dia limit, dia buat limit 2 sahaja. Dua lah, awak bagi 3 pun dia baca 2 je. Okay, dia kira markah 2 saja. Dia baca tapi dia bagi markah 2 maksimum untuk persamaan sebab skema kata nak 2-2. Okay. Okay, ada lagi? Okay. Okay, seterusnya, ni pun kesilapan murid juga, kesilapan calon . Ada satu soalan satu tahun tu, terjumpa jugalah pelajar jawab macam ni. Cadangkan sebab mengapa berlakunya perubahan kepada litupan hutan dunia. Cadangkan sebab, sebab dia nampak cadang. So dia pun jawab 1, penyahutanan, 2, penduduk, 3, sebab nak dapatkan kayu, 4, sebab nak dapatkan tanah, 5 sebab nak bina bangunan. Dia buat macam ni. Jadi ingatlah biologi ni macam cikgu kata tadi, dia mesti das. Apa dia das? Detail. Awak kena detailkan satu-satu ni. Okay, kemudian awak kena accurate kalau ada istilah, guna istilah. Dan kena spesifik. Okay, jadi ada tahun tu juga, bukan nak cakap lah, memang ramai jugalah jawab macam ni. So kosong markah. Kosong, memang kita palang terus kosong markah. Jadi kalau cadangkan sebab mengapa berlakunya perubahan kepada litupan hutan dunia, buatlah ayat . Jadi tahun tu kita nak 5 saja. Okay, bagi je lah kawasan litupan hutan dunia berkurangan kerana penyahutanan, pokok ditebang secara berleluasa atau pembalakan haram. Mana-mana bagi. Litupan hutan dunia berkurangan ni sebab aktiviti penyahutanan, aktiviti pembalakan haram. Awak dapat buat macam ni, 1 markah. Okay, yang kedua, kenapa lagi perubahan tu berlaku? Akibat dari peningkatan penduduk ataupun pemodenan ataupun urbanisasi ataupun nak buat perbandaran. Okay, tengok nampak tak, kita reject pembangunan, kita tak nak. Kalau setakat bina bangunan tu tak ada masalah, tapi sebab bila penduduk ni makin ramai, makin moden, kita nak buat pembangunan secara besar-besaran, perbandaran maksudnya. Okay. Yang ketiga, pokok ditebang untuk kayu, untuk balak, untuk dijual, untuk ekspor. Awak nampak tak, dia tak boleh satu, kata apa, ayat yang simple tak boleh. Dia kena, kenapa? Kalau pelajar, cikgu-cikgu akan selalu tanya dia, kenapa? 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 Awak nak buat ayat tak, kena tanya kenapa, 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 awak akan panjangkan ayat tu. Dia membantu awak untuk memanjangkan ayat awak. Okay, lagi, menyediakan tanah untuk pertanian ataupun untuk buat ladang penternakan. Okay, untuk membina kawasan perumahan, untuk membina kawasan kampung penempatan baru, untuk membina sekolah-sekolah dan bangunan, untuk membekalkan kuasa elektrik ke seluruh negara, maka empangan dibina merentasi sungai. Jadi nak bina empangan ni kena tebang pokok. Okay, lagi, untuk pembangunan industri atau perlombongan kuari kilang, untuk membina jalan raya, jalan kereta api, lebuh raya, lapangan terbang, pelabuhan. Maknanya kita kena spesifik lah. Ataupun litupan hutan kita berkurangan kerana bencana alam, tanah runtuh, gempa bumi, kebakaran hutan, tsunami. Jadi kalau awak tengok di sini, 9 isi. Kita cuma nak 5 isi. Tak ada masalah. Awak boleh buat sampai 5, 6, 7 pun tak apa. Pemeriksa akan baca semua dan dia akan tulis maksimum kita beri markah 5. Okey, ada nak tanya apa-apa?
Cikgu. Ya, ya. Yang pemarkahan tu kalau apa tu yang struktur tadi, kalau atas salah bawah tadi ambil kan. Kalau yang soalan ni dia macam tu juga ke, ke dia tengok secara keseluruhan? Kalau essay kita akan baca. Biasanya essay ni kita akan cari. Kita akan baca. Kecuali kalau dia kata dalam essay. Tapi essay biasanya jaranglah jumpa. Nyatakan, katakan contoh dia kata nyatakan ataupun cadangkan empat. Empat. Kita akan baca semua. Essay biasanya pemeriksa akan bantu awak. Dia akan maksudnya dia akan baca semua jawapan awak. Dia akan cari sampai jumpa jawapan awak. Cuma yang rigid sangat tu soalan struktur lah. Okey, ada lagi ke nak tanya? Oh, sebab kalau tengok ni, oh dah berakhir dah. Ada apa-apa ke nak tanya? Tak ada. Cikgu. Ya, ya. Boleh, boleh. Nak tanya apa? Nak tanya paper amali ke? Nak tanya apa ke? Dia tanya. Tadi soalan pasal jelaskan persamaan dan perbezaan tadi. Kalau persamaan tadi tak jelaskan, bagi persamaan je, masih ada markah ke? Okay, kita back balik kita tengok. Sebab soalan ni dia nak terangkan. Okay, jadi bila pelajar jawab, kedua-dua permukaan respirasi adalah lembap. Tak dapat markah lagi. Okay, tak dapat markah lagi. Jadi lembap, sebab tu cikgu, kalau cikgu cikgu memang suruh pelajar hafal macam ni. Memang hafal macam ni, lembap untuk apa? Awak tambah sikit lagi ayat awak. Kedua-dua permukaan respirasi adalah lembap untuk melarutkan gas. Dah dapat markah dah. Sebab tu cikgu kalau yang mana-mana yang jenis nak kena tulis tu, cikgu memang bagi dia cara. Kalau nipis, untuk apa? Mudah. So awak tambah. Okey, katakan contoh. Kedua-dua permukaan respirasi ataupun tak nak guna kedua-dua. Okey, lamela pada ikan dan alveolus adalah nipis. Nipis untuk gas mudah meresap masuk dan keluar. Dah dapat markah dah. Jadi kalau awak cakap nipis saja, tak dapat markah. Untuk tajuk ni lah, ada certain-certain tajuk ni memang cikgu terus bagi kata kunci terus. Sebab supaya mudah. Bila dia jawab ni, selagi tak lengkap, tak dapat markah. Jadi salah satunya awak boleh take note. Yang ni memang kena beri ciri dan terus ciri dan kepentingannya. Lembap, ciri, kepentingan dia untuk gas larut. Ciri nipis, kepentingan dia untuk mudah gas masuk keluar. Banyak struktur respirasi, banyak kecil berlipat-lipat semua tu untuk tambah GLP supaya lebih banyak gas oksigen karbon dioksida meresap. Kalau banyak jaringan kapilari darah tu ciri apa ni, kepentingannya untuk pengangkutan gas respirasi yang cekap dan cepat. Yang ni salah satu contohlah kena beri penerangan. Okey lagi? Cikgu, yeah. Untuk amali, kan kalau kita buat amali tu tapi amali kita tak jadi, tapi sebab kita dah tahu apa dia punya keputusan sebenar, so kalau kita jawab berdasarkan keputusan sebenar tu boleh ke? Okay, satu tips lah untuk amali. Amali ni memanglah kita dah kita dah tahu dia punya teori. Tapi percayalah amali kita adalah amali bahan itu pada masa itu. So kalau awak jawab berkaitan dengan teori, awak ingat-ingat apa yang teori awak dah belajar tu, salah. Sebab apa yang kita buat adalah itu jawapan kita pada waktu amali. Katakan contoh, awak dah buat-buat tak jadi, masa masih ada, awak boleh angkat tangan, minta bahan. Sebab kita memang akan prepare orang kata apa, lebih lah. Kita akan prepare bahan tu lebih. So katakan contoh buat-buat tertumpah ke, ataupun buat-buat tak jadilah, tengok kiri kanan kenapa orang lain dapat lain. Boleh angkat tangan selagi masa masih ada, boleh angkat tangan minta bahan. Dan tips juga, kita kan ada tiga amali. Awak boleh mula yang mana-mana awak nak. Katakan contoh awak nak buat bio dulu, kemudian nak buat fizik, nak buat kimia. Cuma jangan terlalu lama, jangan ambil masa terlalu lama untuk eksperimen yang pertama. Takut nanti tak sempat untuk yang kedua dan ketiga. Dan satu tips lagi,
Amali kita ada fizik, kimia, bio. Kita ada tiga jenis bentuk soalan. Soalan satu, soalan dua, amali berpandu. Maknanya awak masuk tu, kalau katakan contoh bio nombor satu, soalan nombor dua fizik, soalan nombor tiga kimia. Soalan satu dan dua tu berpandu. Maknanya ada prosedur. Ada prosedur. Dia bantu awak dengan prosedur. Tiba-tiba kimia nombor tiga. Kimia nombor tiga adalah soalan tidak berpandu. Soalan tak ada prosedur. Awak kena buat sendiri prosedur. Awak nak kena tulis prosedur tu. So, setiap tahun benda ni sama ke cikgu? Katakan contoh tahun ni bio nombor satu, nombor dua fizik, tak. Dia akan berubah-ubah. Mungkin tahun ni bio nombor tiga, tidak berpandu. Maka awak nak kena buat prosedur. Jadi pesan cikgu bila buat amali nanti, tak nak ada yang menumpang. Kena cuba buat. Kena cuba buat, cuba buat sendiri. Kena baca nilai tu, kena pandai lah. Maknanya kalau nak campur-campur larutan ke apa, kena tahu. Sebab nanti kalau salah, salah lah awak. Dia akan menjejaskan habis tu. Bila nak buat jadual pun salah. Nak mengira pun habis lah, awak akan guna nilai yang salah. Okay, kalau awak nak minta tolong cikgu awak pun tak boleh. Sebab waktu awak periksa tu pun cikgu awak pun juga melaksanakan amali juga. Okay, ada apa-apa lagi? Cikgu, kalau keputusan yang kita dapat tu beza dengan yang cikgu buat, dia punya julat beza tu dia bagi berapa? Oh, yang tu dia macam ni. Kenapa cikgu tu akan buat amali juga? Sebab cikgu, jawapan cikgu tu lah yang akan menjadi penanda aras kepada jawapan pelajar. Sebab cikgu akan guna bahan yang sama. Jadi dia tak, kalau beza sikit-sikit tu tak ada masalah lah. Kalau beza terlalu jauh tu memang pelajar tu salah. Okay. Okay, ada lagi? Cikgu buka untuk ruang soalan lah. Cikgu. Ya, ya. Yang lepas eksperimen kan kita kena bagi apa, inference semua tu kan kena bentangkan ke ataupun dia bagi kertas kita tulis dalam tu? Oh, dia bagi soalan siap-siap lah. Semua tu dia bagi macam buku lah, buku soalan. Dia dah ada siap-siap situ, soalan satu, soalan dua, soalan tiga. So yang pertama awak masuk ialah awak check. Awak akan, benda pertama yang awak masuk bila masuk makmal tu ialah awak akan check bahan dulu. Dia ada senarai semak, awak kena check. Oh, larutan ni ada, larutan tu tak ada. Kalau tak ada, angkat tangan terus. Angkat tangan, nanti pengawas PSA akan bagi. Okay, kemudian bila dah check tu boleh mula. Awak baca soalan and then terus boleh mula. Nak buat mana-mana soalan boleh. Nak buat bio dulu, fizik dulu, kimia dulu. Cuma 40 minit untuk setiap soalan. Jangan terlalu lama untuk soalan satu. Nanti kan awak dapat bio tu, awak duduk buat bio. Jadi nanti masa tak sempat untuk fizik dan kimia. Jawapan semua dah ada kat apa ni? Soalan semua dah ada kat situ. Awak tulis je jawapan kat situ. Okay, ada lagi ke? Sebab tu kalau cikgu, memang apa sahaja aktiviti kalau yang boleh dibuat, memang akan buat dengan pelajar. Walaupun benda tu tak masuk dalam amali pun, kita mana tahu soalan tu akan jadi soalan amali. So kalau tengok di sini, dia potong apa, tengok sayap, sayap apa ni, ayam pun buat di sekolah. Ikan ke apa, buat je semua. Sebab kita tak tahu mana soalan yang akan jadi soalan exam. Okay, ada lagi ke? Okay, kalau tak ada, jadi kalau tak ada apa-apa, ingatlah pesan cikgu. Yang pertama, kena baca stimulus soalan elok-elok. Guna konsep satu tadi. Okay, guna konsep satu tadi lah. Okay, tengok stimulus tu, rajah ke, graf ke, jadual ke. Tengok apa nilai banyak, apa nilai sikit. Bio ni dia mesti kena istiqomah lah buat bio selalu. Dan bila jawab soalan tu kena guna otak, kena guna otak dan logik. Latihan jangan lupa. Dan kita kena optimis lah. Kita dah buat usaha dah, kita berdoa dah. Okay, insyaAllah lah biology A plus. Okay, ada apa-apa nak tanya sebelum cikgu serahkan pada cikgu Rafidah balik? Cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Kalau saya tengok kan, apa, sebelum ni saya ada pernah dengar lah kalau jawab soalan bio, elakkan daripada buat soal, buat jawapan ayat majmuk macam ada perkataan dan, sebab takut nanti ada wrong cancel right kan, macam tu kan. Betul.
kalau contoh ayat sebelum dan tu betul, sebelum tu salah, lepas tu salah. So salah kan ayat tu kan? Okay, katakan contoh dia jawab A dan B contoh A dan B. A salah, B betul. So kita pun yang ni wrong, cancel right. Maknanya tak dapat markah B lah. B tu tak dapat markah. Tak dapat markah. Tapi kalau awak jawab A dan B, awak jawab juga A dan B, tapi depan ni dah betul. Depan ni dah betul dah. Cuma awak saja je pergi tambah dan. Tapi sebab depan dah betul, betul lah. Kalau A betul, B betul, so dapat dua markah ke ataupun satu markah je sebab dia dalam satu ayat? Ada betul. Yang ni biasanya benda-benda macam ni, macam mana nak cakap ni, di atas tahun lah. Kadang-kadang macam mana, kalau cikgu memang ajar cara betul terus. Sebab kadang-kadang skema tahun tu berubah. Kadang-kadang dia kata, tak payah terima. Tak terima. Kadang-kadang, kesianlah pelajar, terima. Biasanya cikgu tak bagi tahu lah murid macam ni. Biasanya cikgu akan ajar terus benda yang betul terus. Kita tak nak, cikgu tak nak pelajar buat macam ni lah. Buat satu-satu okay ayat lagi? Lah? Ya. Okay. Okay lagi? Ada apa-apa lagi ke? Cikgu buka untuk soalan. Cikgu. Ya. Untuk AC, untuk bahagian C, boleh kena buat point ke kena buat macam karangan panjang-panjang? Okey. Untuk esei sebenarnya untuk esei nak buat dalam bentuk kalau biasalah kalau pelajar cikgu lah, cikgu galakkan buat nombor. Satu isi, satu nombor. Supaya senang, kita memudahkan pemeriksa. Tapi cikgu tak cakap buat ayat, buat esei karangan tu salah. Tak, kadang-kadang ada je pelajar buat karangan tu, pemeriksa akan baca, tak ada masalah. Pemeriksa akan baca, dia akan baca. Awak panjang dua muka surat pun dia akan baca, cari. Tapi kalau pelajar cikgu, cikgu sebab cikgu ada modul, cikgu ada macam cikgu buat guide tadi, macam modul tadi. Cikgu guide dia dalam bentuk jadual. Katakan contoh dia bagi dua tadi macam apa, contoh bagi macam mana Katakan contoh dia bagi gambar sekejap cikgu tengah fikir. Okey, katakan contoh dia bagi gambar kulat, kulat pada pokok mati. Okey, kemudian dia bagi gambar pokok menumpang. Katakan contoh pokok orkid. Biasa cikgu akan ajar dia, jangan buat dalam bentuk nombor ke apa, buat dalam bentuk jadual, senang. Buat dalam bentuk jadual, terangkan. Sini awak terang, bukan perbezaan ni, ini bukan perbezaan. Dia kata terangkan kedua-dua interaksi yang terdapat dalam, kedua-dua interaksi yang terdapat dalam rajah. Buat jadual pun tak ada masalah. Kenapa buat jadual? Sebab lagi mudah pemeriksa nak marking. Contoh, buat jadual ni, awak tulis siap-siap. Ni, kulat ni apa? Organisma pengurai ke apa ke? Terus tulis 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kemudian yang ni, epifit ni. 1, 2, 3, 4, 5. Lagi senang pemeriksa nak tengok. Jadi biasanya pelajar cikgu tak semestinya buat dalam bentuk karangan lah. Nak buat nombor 1, 2, 3, 4, 5. Lagi senang sebab kalau katakan contoh 10 markah. 1, 2, 3, 4, 5 sampai 11, 12, 13. Lagi mudah. Ataupun terus buat kalau jenis yang ada banyak stimulus, rajah ada sampai 2, 3, buat dalam bentuk jadual. Okey, ada lagi ke? Cikgu. Nanti cikgu snap lah. Cikgu boleh snap contoh gambar apa? Contoh gambar bio essay yang cikgu hasilkan. Tapi yang tu yang silibus KBSM, cikgu boleh snap gambar. Mungkin cikgu boleh bagi pada cikgu Rafidah. Boleh jadikan sebagai contoh untuk awak buat essay. Cikgu, saya nak tanya. Kan soalan AC tadi, cikgu kata boleh buat jadual tu kan, walaupun dia bukan perbezaan dan perbandingan. So kalau dia punya jawapan tu ayat pendek yang macam perbandingan yang cikgu bagi contoh tadi, kira dapat markah ke ataupun kena buat ayat panjang juga? Tak, kena buat ayat panjang. Ayat panjang juga. Bio dia, awak ingat macam ni, bio does. Detail, accurate, specific. Detail tu yang nak kena panjangkan. Okay? Okay lagi? Cikgu, kalau soalan mekanisme kan, macam contoh mekanisme pernafasan, boleh buat lah nombor satu apa, nombor dua apa.
Kalau soalan mekanisme ni kena hati-hati sikit. Bila proses dan mekanisme tak boleh jump. Tak boleh jump. Biasanya cikgu akan suruh pelajar jawab, tanya kenapa? Apa lagi? Apa lagi? Selepas proses satu akan jadi proses dua. Proses dua akan jadi proses tiga. Dia tak boleh jump macam tu. Boleh jadi buat nombor satu, dua, tiga. Ya? Jump tu macam mana? Jump tu maksudnya lompat daripada proses satu terus pergi proses nombor empat. Dia tak jadi proses lah. Dia tak jadi mekanisme. Contoh contoh. Katakan contoh tarikan nafas. Takkan awak nak cerita diafragma mengecut. Dia mesti kena otot interkosta luar mengecut. Manakala otot interkosta dalam mengendur. Diafragma mengecut. Dia tak boleh. Nombor satu, diafragma mengecut. Lepas tu terus pergi tekanan udara. Tak boleh. Dia tak boleh jump lah. Dia kalau proses dan mekanisme tu, ni nampak tak cik kata ingat proses dan mekanisme. Mesti tak ada benda lain. Bio ni mesti kena hafal. Dan bila hafal tu kena hafal proses, mekanisme kena hati-hati. Hafal ikut proses. Hafal one by one. Okay. Dan kalau boleh yang ni, olah ayat dengan ringkas dan tepat. Kadang-kadang panjang sangat pun melalut dah. So, tepat. Ringkas dan tepat. Okay. Okey, lagi. Kalau tak ada apa-apa dah, cikgu serahkan kepada cikgu Rafidah. Ada apa-apa nak tanya lagi? Nanti contoh esei mungkin cikgu bolehlah snap. Kalau dekat ni cikgu dah bagi dah contoh modul tu. Tapi sebab jauh kan, cikgu snap gambar. Kalau tak ada apa-apa, cikgu nak stop sharing lah. Ada lagi tak? Pelajar ada lagi tak soalan nak tanya? Tak ada coach. Tak ada ya. Setakat ni okey eh? Okey. Okey. Okay. Banyak tak dapat? Banyak tak dapat info? Banyak. Okey. Alhamdulillah. Kan. Malam ni apa macam mana lebih mudah? Malam ke siang kalau buat bengkel bio ni, mana kamu suka? Malam. Oh ya, malam ya. Malam kamu kata. Okay, so sangat menarik okay, perkongsian daripada Cikgu Munirah. Okay, so terima kasih kepada Cikgu Munirah. Okay, banyak yang pelajar-pelajar dapat pelajari. Okay, banyak info-info yang pelajar boleh manfaatkan. Okay, so kita mengharapkanlah okay, supaya apa yang diajar okay, oleh Cikgu Munirah okay, akan di applykan okay, oleh pelajar-pelajar Sambis Tari. Okay, so kita mohon kepada itulah cuma apa-apa kekurangan daripada saya tu saya mohon maaf eh. Mungkin kekurangan dari segi bahan saya, kekurangan dari segi penerangan saya tu saya mohon maaf. Dan kalau apa ni ya ingatlah apa-apa yang kelebihan keistimewaan tu adalah daripada Allah Subhanahu Taala. Jadi apa yang saya boleh bantu saya bantulah. Dan apa ni nanti saya akan bagi kepada Cikgu Rafidah lah slide tadi. Cikgu Rafidah boleh gunalah dengan pelajar-pelajar. Juga apa ni saya bagi contoh esei lah. Contoh tapi yang tu yang silibus KBSM. Mungkin boleh tengoklah cara apa ni cara saya guide pelajar. Ataupun dan saya mungkin juga boleh bagi cikgu apa ni contoh modul yang mana pelajar guna apa ni contoh warna tadi apa kenapa kesan akibat tapi saya guna warna lah supaya murid saya tu kadang-kadang warna ni membantu pelajar untuk lebih cepat dia mengingat sebenarnya bila dia nampak merah tu dia dah tahu oh, ini apa kalau hitam ni kesan akibat. Okay. Saya nampak macam ada Cikgu Wan dengan pengetua dalam ni. Ada lagi tak pengetua ke Cikgu Wan dalam ni? Ada. Memang saya ada. Saya dengar semuanya. Kau ada apa-apa ucapan? Pengetua ada? Pengetua pun ada? Silakan Ustazah.
Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih. Ya, jazakallah khairan kasira wa khairul jaza kepada Cikgu Munira binti Jaafar. Segala tunjuk ajar kepada anak murid kami, kami ucapkan ribuan terima kasih. Dan kalau ada kesempatan lagi, ya, bolehlah kami undang lagi ya Cikgu Munira, boleh? InsyaAllah, tapi itulah ilmu tu sekelumit saja daripada saya. Tak apa, dia ilmu dan pengalaman itu adalah pengajaran yang kita sama-sama guna pakai untuk anak-anak didik kita, kan? Jadi kesudian cikgu berkongsi ilmu, berkongsi pengalaman, ya, itu adalah menjadi bekal kepada anak-anak didik kami dan juga guru-guru kami untuk meneruskan kecemerlangan, ya, jika diizinkan oleh Allah SWT. Jadi banyak-banyak terima kasih cikgu ya, kesudian cikgu meluangkan masa malam ya. Terima kasih banyak cikgu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan. Sama. Okay, so akhirnya kita jemput kepada Muhammad Aikal untuk bacakan doa penutup lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنا نستودعك ما قرأنا وما حفظنا فارده إلينا عند حاجتنا إليه اللهم اغفر لنا ولمعلمين وبارئ لهم في عبدانهم وأبطل في عمالهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih kepada semua Cikgu Munira, okay, Puan Nazara, Puan Nuraini. Okay, dan kepada semua pelajar-pelajar, harap-harap malam ni mimpi bayu lah ya, apa yang Cikgu Munira tu kan keluar dalam mimpi pertama kan. Okay, so sekian dahulu. Terima kasih semua. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masuk ingat sampai nak exam esok boleh keluarkan balik. Saya pun dah ingat dah das tu. Das. Ustazah, Cikgu Munirah ni adik kepada pengetua SMK Kota. Adik? Adik kepada pengetua SMK Kota yang koperasi bagus tu. Oh. Tuan Haji Samsul Bahari. Yang juta-juta. Ya, ya. Terima kasihlah Cikgu Munirah. Ustazah pun terima kasih sokong biologi. Itulah saya. Saya first time lah ni merentas negeri ni. Ceramah. Saya apa. Saya risau saya terkeluar apa dialek Kelantan tadi. Tak mengapa. Anak murid kami boleh accept, boleh tu, boleh adapt, boleh accept, boleh. Sebab mereka pun bukannya semua orang ori di sini. Mak ayah mereka bekerja di sini. Asal dia orang pun ramai orang daripada Pantai Timur juga. Itulah saya risau dah banyak hari dah risau ni. Aku terkeluar. Tak apa. Tak ada masalah. Faham setakat ni. Faham semuanya okey lah tu cikgu. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Terima kasih banyak cikgu Munira. Cikgu Rasul dah nak mesej saya nak tanya apa pun boleh. Tak ada masalah. Ya, InsyaAllah lepas ni kita boleh lagi apa meneruskan apa hubungan ni lah. Kita tak terputus lah sampai di sini je lah. Kita akan terus berkolaborasi lah. InsyaAllah. Okay. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Kehadiran nanti saya hantar cikgu eh. Okay. Video nanti boleh juga ya? Boleh video. Siapa yang rakam tadi record? Sebab saya tak record tadi. Siapa? Saya record nanti dia masuk Cikgu Munira punya ni kot kan. Nanti saya hantar. Yang Google Meet attendance pun saya akan hantar. Okey. Terima kasih Cikgu Munira. Okey, jumpa lagi. Terima kasih Cikgu Narafidah juga ya. Terima kasih. Terima kasih juga Cikgu Wan apa bagi nama. Terima kasih semua. Dah ambil gambar ke? Buka gambar. Alah, Ustazah dah tak pakai tutup lah Ustazah. Okay, tak apa. Dia orang ajalah. Kita tak pakai tutup. Ada orang ajalah.
berkenalan dengan tanpa, Cikgu Munira. Murid-murid semua buka. Mana lagi ni boleh buka lah kamera. Buka kamera. Ambil dapat sebahagian pun okey. Haikal Haris, very good you. You very good. You are very good. Okey, lain ni Haidun Nadia ni masih ada ni boleh buka. Akma Wafi. Ain Kalisa. Akma Wafi, mana? Okey, dah panjang rambut. Lazmi, mana? Okey, terima kasih. Cikgu Nuraini ni SMK Zainab dulu ya? Bukan. Saya sekolah SMK Kedah Buloh. Lepas tu saya pergi SEMI. Lepas tu saya pergi SEMI. Ingatkan alumni Zainab? Bukan. Sekolah saya sekolah girls school, semua perempuan. Saya pun baru masuk je situ 2017. Sebelum tu mana? Sebelum tu Salo. Sekolah harian biasa je. Tak apalah, nanti balik Kelantan kita jumpa lah. Terima kasih banyak dah Cikgu Munira. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Okay, dah boleh keluar dah. Cikgu tunggu ni. Cikgu tunggu semua. Sebab saya admin kan. Okay. Akhirnya terima kasih Cikgu Munira. Sama. Okay, jumpa lagi. Okay, insyaAllah.